Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini kita akan bincangkan Physics Challenge Chapter 3 Dynamics of Linear Motion Part 1. Let's look at the first question. A force of magnitude Fx acting in the x direction on a 2 kg particle varies in time as shown in figure 1. Question A, find the impulse of the force. So daripada graf ini adalah graf force versus time. Dan untuk kita cari impulse, soalan 1A, impulse daripada graf fx, kena cari area under the graph. So impulse is equals to area under force versus time graph. So, dekat sini kita boleh nampak bentuk graf ini adalah bentuk graf trapezium. Okay, so trapezium rumus dia setengah darab A plus B. A kat sini tapak yang bawah adalah 5 plus B yang atas ni 3 tolak 2 sama dengan 1 times height 4. Okay, dan kita boleh selesaikan. Kita akan dapat impulse J from the graph is equals to 12 Newton second. So itu jawapan untuk soalan 1A. Untuk soalan 1B pula, dia kata the final velocity of the particle if it is initially at rest. Okay, initial velocity is 0 at rest. So kita nak cari final velocity of the particles. Jadi kita akan gunakan impulse momentum theorem. So according to impulse momentum theorem, impulse is equals to the change in momentum. Ataupun simbol momentum adalah P. Ataupun the change in momentum samalah dengan mv minus mu. So J kita dah ada 12. Mass kita boleh factorize. Itu sama dengan 2 kg. V minus U is V minus 0. Kita rearrange equation ni untuk cari nilai V. Dan kita akan dapat nilai V is equals to 6 meter per second. So itu untuk jawapan yang nombor 2. 1B. Yang kedua. Dan C, dia nak suruh kita cari final velocity of the particle juga. Okay, tapi the initial velocity is negative 2 meter per second. So initial velocity is equal to negative 2 meter per second. So let's apply into equation. Impulse is equals to mv minus mu. Okay, again m tu kita boleh factorize. Impulse sama dengan 12. Mass kita factorize, so 2. V minus U. Okay, V is V minus U is negative 2. Okay, so kita boleh rearrange equation ni untuk dapat nilai V. Pada soalan C, kita akan dapat sama dengan 4 meter per second. Okay, so untuk soalan 1 ni, ada berapa markah kita tengok? Markah kita bagi pada soalan 1A apabila pelajar state that impulse is the area under force versus time graph. That is dapat konsep 1 markah. Kemudian ganti dengan betul. Jawapan dan unit yang betul akan dapat gantian jawapan unit 1 markah. Bagi soalan 1B pula, gantian jawapan dan unit 1 markah. Jadi mesti gantikan dengan betul jawapan yang betul serta unit juga yang betul. Dan soalan 1C juga sama. Gantian jawapan dan unit 1 markah. So untuk soalan 1, total markah dia adalah
4 markah. So, selesai dah soalan 1. Mari kita tengok soalan 2 pula. Baik, soalan 2. Two shuffleboard discs of equal mass A and B are involved in a perfectly elastic glancing collision. Disc B is initially at rest and is struck by disc A moving initially to the right at 5 meter per second, as in figure 2A. After the collision, disc A moved in a direction that makes an angle 37 degrees with the horizontal, while disc B makes an angle of 53 degrees with this axis, as in figure 2B. So determine the speed of each disc after the collision. Okay, so kalau saya nak listkan terlebih dahulu information yang soalan bagi, yang pertama sekali saya akan cakap perkataan yang pertama sekali dia kata itu equal mass. Jadi mass A is equals to mass B, dan saya nak letak satu simbol yang common, yang ini M. Itu yang pertama. Yang kedua, initial velocity A pada X component sama dengan 5 meter per second. UB is at rest. So, object B at rest. So, 0 meter per second. Theta A, dia bagi tahu bahawa 37 degree. Dan juga theta B is equals to 53 degree. Okay, yang kita nak cari adalah final velocity bagi shuffleboard disc A dan final velocity bagi disc B. So, kat sini kita nak apply conservation of momentum. So, di sini kita nampak bahawa ini melibatkan conservation of momentum pada 2-dimensional. Yang ini pada X component serta pada Y component. Jadi, kita kena solve X component dan juga Y component secara berasingan. Jadi, mari kita tengok terlebih dahulu pada X component. Pada X component, the total momentum pada X component is conserved. So, sum of momentum initial pada X component is equals to sum of final momentum pada X component. So, initially, so ini ada dua gambar. So, ini initial ataupun before and after lah. Ini before the collision. And the second diagram is after the collision. Now, before the collision, in X component, kita tengok. Okay, yang kita ada adalah mass A times UA pada X component. Okay, yang mana UA sama dengan 5 meter per second is equals to, okay, B initial velocity dia kosong. So, kosong saya tak masukkan dalam equation saya. Ataupun boleh je nak tulis mass B times UB, tapi you substitute juga UB itu sama dengan kosong, akhirnya cancel out juga. Tulisan panjang pun akhirnya cancelkan juga darab kosong kan. Jadi saya tak masukkan. Okey, jadi pada selepas collision, kedua-dua objek memang ada bergerak pada X component. So ini saya boleh tulis sebagai MA VAX plus MB VBX. Okay. So, itu equation yang kita dapat daripada conservation of momentum pada X component. Okay. So, daripada equation ni baru kita substitute apa info yang kita tahu. So, yang pertama sekali kita tahu mass dia sama. Jadi, mass memang automatically boleh kita potong. Okay. Itu yang pertama. So, yang kedua kita substitutekan info UA sama dengan 5 meter per second. VAX saya boleh tulis sebagai VA cos 37 degree. Dan VBX plus VB cos 53
decrease. Okay, perhatikan momentum after the collision bagi X component, bagi kedua-dua objek ini adalah kedua-duanya positif. VAX pun positif, VBX pun juga positif. Kalau kita tengok, the X component for each this is to the right. The direction is to the right. Jadi kedua-duanya positif. Sebab itulah VA cos 37 plus VB cos 53. So if you look at this equation, kita tahu jelas sudah bahawa terdapat dua unknowns. VA dan juga VB. Jadi tak apa, yang ini pada X component. Jadi kita jadikan equation ini sebagai equation 1. So tak boleh selesai lagi. Terusnya kita tengok pula pada Y component. Okay, sebab ada dua unknown, maka kita perlukan dua equations untuk selesaikan nilai yang kita tak tahu tu. Jadi pada Y component pula, masih lagi total momentum pada Y component adalah constant. Ini statement conservation of momentum. Pada Y component kita dapati before the collision, both object A and B does not move in Y component. So maksudnya momentum pada Y component initially is 0. Okay, after the collision, of course, kita boleh resolve VA dan juga VB ini pada Y component. Okay, saya boleh tulis MA VAY. Okay, and then pada MB VB, okay, MB VBY, kita dapati bahawa VBY ini direction dia downward. Kalau kita resolve, tengok balik pada gambar rajah B ni, direction VBY adalah downward. Jadi kalau saya terus tulis minus kat sini, minus VBY, minus MB VBY, menunjukkan direction bagi VBY ini adalah opposite ataupun downward berbanding dengan VAY yang upwards. Okay, so kat sini saya boleh substitute. Kalau pun saya rearrange equation ni, saya akan dapat MA VAY is equals to MB VBY. Okay, so kita dah cakap awal-awal tadi bahawa mass adalah constant. So kita akan end up dengan equation VAY is VA sin 37. VBY pula adalah VB sin 53. Okay, so kita boleh jadikan VA sebagai perkara rumus. So VA is equals to VB sin 53 over sin 37. Okay, so kita akan dapat VA is equals to, kalau kita simplify equation ni, kita akan dapat VA is equals to 1.327 VB. Okay, so ini boleh saya labelkan sebagai equation 2 dan kita boleh substitute into equation 1. So kalau kita substitute pada equation 1, apa equation 1 tadi? Equation 1 tadi yang inilah. Okay, so ini equation 1. Okay, kita substitute VA dengan 1.237 VB. Dalam equation 1, kita akan dapat apa? 5 is equals to 1.327 VB cos 37 plus VB cos 53. Okay. Ini kita boleh tekan kalkulator berapa nilai dia. Dan kalau kita perhatikan bahawa dalam equation ni cuma ada satu saja unknown, yang ini VB.
Okay, so boleh tekan calculator untuk solve equation ni dan kita akan dapat nilai VB bersamaan dengan 3.009 meter per second. Okay, kalau kita ambil dua titik perpuluhan pun boleh juga. Kita akan dapat 3.01. Okay, 3.01 meter per second. Saya sengaja tak round off dekat sini. Sebab saya nak substitute into equation 2. Kalau saya substitute dalam equation 2, untuk cari nilai VA, VA is equals to 1.327 VB, 3.009. Saya akan dapat nilai VA bersamaan dengan 4 meter per second. Okay, so itu kita dah dapat dah dua-dua. Dapat nilai VA 4 meter per second dan VB is 3.009 ataupun 3.01 meter per second. Baik, kelas kita nak tengok mana markah yang boleh kita award dalam soalan ini. Yang pertama sekali saya nak bagi pada markah konsep. Mana pula markah konsep ni? Markah konsep ni adalah daripada gambar rajah, daripada conservation of energy, kita boleh come out dengan equation ini. Ini akan dapat konsep 1 markah. Seterusnya kita gantikan nilai yang berkaitan, gantian 1 markah. Terusnya kita keluarkan equation ini pada Y component. Kita akan dapat markah konsep 1 markah. And then gantian sampai dapat 1.327 VB ni, itu gantian 1 markah. Dan seterusnya jawapan dan unit yang betul bagi VB dan jawapan dan unit yang betul bagi VA. Total markah untuk soalan nombor 2 adalah 6 markah. Itu saja untuk video kali ini. Sekiranya ada apa-apa soalan, boleh tanya dalam ruangan komen. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe Matriculation Physics channel for more videos. Thank you for watching.